tenaga solar adalah tenaga masa hadapan. Itu adalah satu persoalan-persoalan yang timbul. Apabila sekarang ni banyak syarikat-syarikat ataupun banyak organisasi-organisasi yang menekankan pentingnya perpindahan kepada renewable energy ataupun RE. Jadi selain daripada menggunakan solar, ada juga yang fokus menggunakan tenaga elektrik, kereta elektrik sebagai contohnya. Baru-baru ini saya sempat membaca satu Prospectus Untuk satu IPO yang bakal dilancarkan tak lama lagi Aa, Jadi Prospectus tersebut Prospectus tu adalah bagi yang tak pernah dengar apakah istilah Prospectus Dia adalah satu dokumen Dokumen yang menceritakan Secara terperinci berkaitan dengan syarikat yang Akan diniagakan ataupun disenaraikan di Bursa Malaysia syarikat yang baru nak disenaraikan di Bursa Malaysia nama dia IPO Initial Public Offering prospektus dia bertujuan untuk supaya pelabur-pelabur jelaslah dengan apa yang nak dilaburkan tu uh, jadi segala maklumat ada kat dalam tu IPO yang dimasukkan tu adalah saya melihat Sunview nama dia adalah Sunview Berhad dia syarikat tu dia dah ditubuhkan sejak tahun 2013 lah Sejarah dia panjang sejak tahun 2013 Dan sekarang ni pada tahun 2022 Dia nak disenaraikan Apa benda yang kita nak tengok Bila satu syarikat tu nak disenaraikan di Bursa Malaysia Apa yang biasa saya nak tengok adalah Saya nak tengok adalah adakah syarikat ni Reliable ataupun tidak Sesetengah syarikat Target dia nak disenaraikan di Bursa Malaysia Hanyalah disebabkan mereka nak cash out Aa, jadi kadang-kadang ada syarikat ni dia boleh kata scammer pun ada lah tuan -tuan pan. Sebab dia dah berusaha Dia rasa mungkin dah tiba masa dia dah cukup besar Mungkin dia dah rasa dah tak nak teruskan lagi syarikat tersebut Valuation yang paling tinggi biasanya akan dapat kepada syarikat-syarikat yang disenaraikan di Bursa Malaysia Aa, Ataupun disenaraikan di mana-mana Stock exchange lah Okay Berbalik kepada syarikat yang kita nak ceritakan ni tadi uh, Dia adalah berada dalam sektor berkaitan dengan solar energy uh, So sama ada dari segi pemasangan Dari segi dia uh, nak bekalkan tenaga elektrik uh, Dan kita pun pada waktu sekarang ini pun dah dengar cerita-cerita di mana Tenaga nasional pun dah nak mula Take into account lah Solar energy ni aa, Dan mungkin yang Akan ada collaboration ataupun Satu kerjasama lah tenaga nasional Dengan mana-mana syarikat aa, Berkaitan dengan tenaga solar ni Jadi kalau tengok tuan opan Selain daripada kita nak tengok syarikat tu Sejarah syarikat Saya juga nak tengok kepada management syarikat tu Kebanyakan rata-rata Management syarikat tu dia adalah Uh, masih muda saya kira umur 30-an. Ah uh, dan kita juga sebenarnya boleh tengok sejarah individu yang menjadi director atau founder kepada syarikat tersebut tuan-tuan dan puan dengan membaca prospectus. Jadi dekat situ juga tuan-puan toh kita boleh nampaklah dia punya sejarah, dia punya career progression, uh, bagaimana kemudiannya dia boleh membawa kepada penumbuhan syarikat uh, syarikat dan hendak disenaraikan di Bursa Malaysia Apa yang saya nampak untuk kali ini saya tak nampak benda tu adalah satu syarikat yang mungkin adalah atas dasar hubungan kekeluargaan Kadang-kadang syarikat-syarikat yang ada ni saya nampak dia lebih kepada um, mak bapak Ataupun dah berjaya kemudian nak wariskan kepada anak So nampaklah satu family kadang-kadang menantu pun join Adik ipar, abang ipar Uh, adik-beradik jadi mungkin apa yang saya nampak saya tak nampak ada perhubungan uh, yang jelas sangat di antara direktor director dalam syarikat ni lah uh, dalam prospectus ini juga kita dapat melihat bahawa ada benda yang kita nampak dia sebagai financial highlights Okey, uh, di mana financial highlights ni adalah dia menceritakan tentang syarikat tersebut dia punya prestasi yang dah berlaku fakta untuk beberapa tahun kebelakangan ni. Jadi apa yang saya nampak yang bagusnya dia menunjukkan satu trend peningkatan dari segi revenue dan juga peningkatan dari segi profit dia. Ha, walaupun mungkin profit margin tu agak berkurangan uh, pada tahun terakhir. Okay So kita sambung di tempat lain. Jadi benda lain yang kita boleh cerita bila kita nak baca IPO ni, tuan-tuan dan puan, kita boleh tengok dekat dia punya content dia. Apa yang menarik minat. Tadi kita dah tahu macam mana mungkin kita nak tahu sejarah berkaitan dengan IPO ataupun syarikat tersebut. Kita juga mungkin nak tengok uh, maklumat berkaitan dengan bisnes, maklumat berkaitan dengan siapa management. Dalam ni juga biasanya dia akan beritahu lah Um, apakah risk factor Strategi-strategi Dia nak guna Benda yang penting juga Dia nak gunakan duit tu untuk apa uh, Jadi benda tu dia akan kata Dia akan kat sini lah Particulars of our IPO uh, Jadi boleh tengok dekat muka surat 20 uh, Muka surat 20 So kita tengok lah Kita boleh tengok dekat muka surat 20 Okay jadi um, IPO ni sebelum nak dekat IPO, ada yang dah dapat harga lebih murah. Uh, yang mungkin ada sebarang uh, pembelian ataupun penjualan syarikat. Siapa yang mungkin step in. Jadi dalam ni adalah nampak uh, Basel Power. Uh, ada step in yang mana Basel Power ni pula ada kaitan dengan... Um, company lain eh Asia Green Tech Fund. Yang ni semua nak kena baca lebih detail, lebih terperinci. dan sebelum dia nak ke IPO juga, dia ada buat satu um pembelian Wave System. Wave System. Okey, jadi yang mana Wave System ni, dia awal-awal lagi dah ada kontrak dengan dengan TNB lah ah uh, underfit program yang mana kuota ni dah didapatkan pada tahun 2016. Jadi instead of company Sunview tu sendiri yang nak kena apply tender dengan TNB ke sebagai contoh untuk supply solar power, jadi cara yang lebih mudah adalah acquire sahaja, beli saja syarikat yang memang dah ada kontrak dengan TNB. Uh, dan revenue daripada Uh, ...with warfare system ni... Uh, ...daripada sendang energi senerbahat... ...dapatlah akan dimasukkan dan diiktiraf sebagai... Uh, ...revenue syarikat Sunview ni lah. Apabila pemilikan dalam syarikat... Uh, ...sendang energi ataupun warfare system ni... Uh, ...adalah melebihi amount yang sepatutnya. Jadi kalau kat sini dia dah katalah... Uh, ...dia dah masuk dalam satu agreement... ...untuk acquire entire issued share capital... Uh, of warfare system ni. Okey. Jadi kemudian kalau ikutkan yang lain adalah dia cerita benda lain, uh, dia ada acquire Santa Energy fundraising sebelum IPO macam mana. Uh, yang sekarang ni yang kita juga boleh fokus adalah tuan-tuan dan puan um, apakah mungkin yang dia nak gunakan duit tu nanti, IPO tu nanti Uh, nak gunakan untuk apa? Jadi, kalau ikutkan, kita boleh tengok Dekat bahagian Jadi benda tu akan termasuk di bawah kategori use of proceeds from our IPO. Jadi bila dia buat IPO, dia akan dapat duit daripada public ni sebanyak 34 juta ringgit. dan cara dia nak gunakan, ada dia sebutkan 48.8% dia nak gunakan untuk business expansion, 54.2% dia nak gunakan untuk capital expenditure, working capital 58%, repayment bank borrowings bayar hutang 20% uh, listing expenses memang standard lah biasalah mesti nak kena uh, jadi kalau tak broker broker untuk bawa ke IPO ni pun uh, dapat untung juga ok jadi kena 10.52% kat situ saya nampak amount ni semua adalah reasonable dan dalam prospectus juga dia akan ceritakan satu persatu ni business expansion secara detailnya apa capex secara detailnya apa jadi, banyak yang kita sebenarnya boleh belajar uh, dalam bisnes-bisnes ni dengan hanya membaca IP, prospectus sahaja. Jadi, saya ingat ini adalah satu bahagian terakhir dalam kita nak menganalisa prospectus. Uh, yang mana benda yang kita nak tengok, tuan-tuan, adalah sebelum syarikat tu dia nak disenalkan di Bursa Malaysia, uh, dalam prospectus ni dia kena hire third party punya independent market research company. Asal uh, jauh mana independent market research company itu independent, saya tak pasti. Kita anggap dia independent lah. Uh, ada deal belakang ke apa ke, itu kita tak tahu. Uh, so, salah satu syarikat yang dipilih. Jadi, syarikat yang dipilih dalam kes untuk um, apa ni, Sunview ni adalah Vital Factor Consulting. Jadi, dalam independent market research ni dia akan ceritakan secara detail tuan-tuan perempuan-perempuan. Apakah yang berlaku dalam industri solar di Malaysia ni sebagai contoh. Jadi mungkin apa yang saya nak tengok adalah uh, sejauh mana ada demand dekat ma dekat market Malaysia sebagai contoh um untuk solar power ni. Jadi kalau kita tengok sekarang ni dekat sini dia ada gambar rajah bagaimana pembahagian um mengikut jenis energi sumber energi di Malaysia. Kemudian kita juga negara kita ada target iaitu under Malaysia Energy Transition Plan plan kita nak capai 40% daripada renewable resources uh, menjelang tahun 2035. Okey. Dan kita kena ingat renewable energy bukan setakat solar power sahaja. Ah uh, boleh datang daripada hidro, boleh datang daripada bioenergy dan mungkin yang lain-lain lah. Sekarang ni non renewable tu adalah daripada coal, arang batu dan juga natural gas. Uh, gas asli. Okey. Uh, dan inilah dia. So kalau kita tengok antara yang saya nak fokus juga adalah uh, secara global ataupun secara statistik dia uh, berapakah peningkatan penggunaan untuk uh, solar PV ni di install, diaplikasikan. Jadi dia rekodkan kat situ dia punya peningkatan sebanyak 21.3% daripada tahun 2017 sampai 2021. Jadi kalau lah benda ni berterusan statik 21.3% dan katalah sebenarnya untuk semua kompetitor yang ada termasuk Sunview dia punya syarikat ni revenue dia boleh berkembang dengan kadar yang steady maka kadar itulah yang akan jadi kadar dia punya sales ataupun revenue tu berkembang iaitu sebanyak 21%. Okey, tapi dalam ni juga tuan-puan akan diterangkan tentang apakah jenis solar solar PV yang ada, um, ada program-program yang diketengahkan oleh government, uh, kemudian um, kemudian macam mana demand and supply condition sekarang ni. Uh, ada juga diceritakan tentang orang kata risiko risiko yang adalah dalam industri ni. Uh, boleh jadi in the future kalau tiba-tiba ada teknologi yang lebih canggih untuk lebih cost efficientkan hydro dan uh, biomass energy sebagai contoh, maka mungkin solar energy tak tak akan diambil uh, sebagai satu main source of renewable energy. Itu adalah antara risiko-risiko yang ada lah. Risiko yang lain adalah kadang-kadang dia letak tu dekat bangunan-bangunan. Kalau uh, owner bangunan decide tak nak habis, tak nak continue kontrak ke uh, pun jadi masalah. Uh, dan masalah sama kalau mungkin pemilik bangunan yang supply solar power tu dah pasang solar panel, solar module apa semua. Uh, bankrupt pun tak boleh nak buat apa juga Uh, so selain daripada itu juga dia adalah yang menguruskan aplikasikan uh, letak solar panel solar modul. Uh, kerana sebelum nak letak solar panel solar modul mungkin nak kena buat bangunan. Jadi bila nak buat bangunan dia kena subcontract kan dia punya job-job uh, job -job tu lah kepada subcontractors. Jadi dia tak boleh nak kawal mungkin subcontractors ni dari segi dia punya orang kata um, performance, dari segi dia punya ketelitian, betul ke tak dia buat kerja dan sebagainya. Itu semua adalah antara risiko-risiko dan menarik. Benda tu semua disebutkanlah dalam independent market review ataupun independent market research ni. Okay. Jadi, um, sekali lagi saya ulang, kebaikan untuk kita baca prospektus. Even kalau kita tak melabur pun dalam syarikat tersebut adalah dia menambahkan ilmu pengetahuan kita. Akhir kata, IPO ni tuan-tuan dan -tuan, puan bukan setakat IPO untuk syarikat ni saja, tetapi IPO untuk kebanyakan syarikat lah. Uh, so, biasanya kalau orang kata pelabur-pelabur um, macam Warren Buffett ke apa, dia kata IPO ni it's probably overpriced. Uh, maksudnya, mungkin dia dah diniagakan letak harga tu dah melebihi daripada harga yang sepatutnya dia letak. Ha, itu bergantung kepada demand and supply lah. Kalau market banyak suka dengan uh, harga tersebut rasa reasonable ataupun market generally semuanya jenis main beli je counter asal IPO beli maka dia bolehlah nak letak apa-apa harga sekalipun. Uh, yang berkaitan dengan fair price target price dan sebagainya kena tengok dekat broker-broker ataupun uh, investment bank yang ada keluarkan uh, TP tu lah. Saya perasan ada RHB ada keluarkan. Uh, jadi boleh semak dekat situ. Uh, perkongsian kita pada video kali ni uh, hanyalah lebih kepada kita nak membaca bersama-sama prospectus ni. Uh, bukan ada recommendation untuk buy ataupun sell. Kalau anda rasa apa yang anda baca tu lebih kepada pros. Anda rasa ada potensi, harga pun boleh tahan, maka anda boleh proceed atas inisiatif anda sendiri. Kalau anda rasa cons dia ataupun banyak keraguan uh, lebih besar daripada potensi keuntungan, maka anda tak akan uh, decide untuk melaburlah dalam syarikat ni. Itu semua kita kena faham apa-apa IPO sekalipun. So itu dia berkaitan dengan IPO ni jumpa lagi tuan puan ada sebarang soalan kita tanya dekat ruang komen dan saya akan cuba jawab persoalan tersebut assalamualaikum